sebab kau free tak? Kenapa? Nakkan kasut ayah, basah kasut ayah. Hmm? Nakkan kasut ayah. Ya. Nakkan lah. Basah tu. Selamat pergi, selamat balik. Sama, terima kasih. Jadi dia, sungguh. Haa. Oh, kau nak jual lebih botak? Yeah, bro. Ah, shit. Ada ulang kau lambat. Ni orang-orang yang lambat. Dah buat dah ada, Iman. Yang angkat lah. Apa main ni lama eh? Ah, dah buat. Selamat pergi, selamat balik. Eh, maknanya tak boleh masuk kamera. Terima kasih. Baca yang selamat pergi, selamat balik. Selamat berjaya. Selamat kajian. Untuk keluarga. Sunah pun tak. Iman CD Defense. I'm going to become firefighter, man. Hello. Bye-bye. Kita buat orang. Yang pergi buat. Ha, ha. Tak kisah. Tak kisah. Hello. Hi, Dik. Say hello. What's that? Hello. Habis? Dari mana? Sini lah pintu. Oh, sana. Kau nak bawa lah. Kisah punya. Kepo. Oh, kau pergi kena bagikan dua orang nanti. Patut. Kicker. See you there. Titi ni. Halo. Bye. Penat. Penat. Apa? Kita nak buat back. Apa kata lepas asar? Salah. Syukran. Mohon doa restu eh. Ya, mohon. Nah, Roman. Hello. Ya. Bagi bobo aku. Pergi sama balik. Selamat pergi, selamat balik. Terima kasih, Yata. You're welcome. Huh? Nanti ya. Eh. Okay, Ma. Hi. Alhamdulillah. Hello. Peace. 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 Say, bye-bye, Cati. Bye-bye, Azal. Sampai pergi ke airport lah. Bapak-bapak. Bapak-bapak. أجمل فرحة هي يوم فرحك ده شيء أكيد ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول تجمعك أحلى حياة We'll be right back.
احلى سنين قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين ربنا يجمعك ويا بعض في الجنه ربنا يجعلك طول العمر متفاهمين قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا احلى سنين قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين ربنا يجمعك ويا بعض في الجنه ربنا يجعلك طول العمر متفاهمين to do when we are there? We want to solat Maghrib and Isha first. Uh-huh. And after that, yeah, we wait for the next flight. Next flight? Berapa jam? 2 hours time. Oh, look at the airport. Ni, Ralph Lauren, sekejap ni. Airport ni macam Bugis Junction ni basement. Ni. EY 34 Dirham. Wow, style ber. Kenapa tu jalan jauh nak? Oh, Cati exercise? Cati tak nak naik travel itu? Ya. Penat ke awak? Here we go. Here we go. I don't know. 57.